Agent Ali Side Mission Mama Delivery. Uncle Bakar, hari ni kita berbuka apa? Macam biasalah. Biasa maksudnya? Uncle masaklah. Buat tak tahu pula. Uncle ada terjumpa resepi baru tadi dari internet. Jangan risau. Alamak. Ali terbayang apa pula ni? Uncle tengah fikir nak ubah apa supaya jadi original resepi. Uncle, hari ni kita order luar je lah. Uncle nak makan apa? Tapi Uncle tengah jimat duit pula ni. Sebab tu Uncle nak masak. Melainkan Ali belanja Uncle makan. Ali belanja. Ding, ding. Icha, tolong ambilkan order baru masuk tu. Okey, Uncle Rahul. Mamak maju 24 jam. Ush, banyaknya order. Order untuk majlis berbuka sekeluarga ke? Order nombor order by Ali Ghazali. Oh, Ali ke yang order? Banyak songeh betul dia ni. Order nos. Air nak kau ekstra, guna gula apur, nasi ekstra gebu, tak nak tauge, fish cake lebih, kurang minyak, nak pat paha, tak ada paha saya cancel, ayam ekstra crispy, murtabak ekstra inti, ekstra cheese, tak nak sayur, sambal ekstra, semua ekstra. Banyak betul permintaan Ali ni. Boleh hilang sabar order dia ni. Uncle Rahul. Ya, Icha. Ada kawan Icha order makanan. Boleh Uncle bagi resipi Uncle extra special sekali? Kawan Icha ya? Tak ada hal punya. Ding dong. Sampai pun order. Halo, saya mau hantar order. General? Dek Ali, general apa? Saya rider kamu lah. Mamak maju. Ada ini, 4 bungkus lagi atas motor. Banyak betul kamu order. Ada buat majlis ke? Ali ni nak belanja untuk sahur sekali. Okey, selamat berbuka puasa. Waktu berbuka. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bismillah. Miau dah tak sabar dah tu. Nyam, sedap betul lah. Sedap. Pedas. Pedas. Kau tak pernah makan resepi special diorang ke? Pedas. Menjerit Ali dengan miau pun pedas juga. Aduh, kesian.